Geng, kita dekat Akihabara minat ni. Oh, kat luar ni murah pula. Ada retro punya weh, yang lama-lama punya, tengok. Oh, tembak. Japan Animation Birthplace, Koizumi. Oh, okey. Toei. Sebenarnya tertarik dengan harga dia lah. 590 yen. No pork. No pork. Okay, good. Yes. Wah. Suasana Akihabara pada waktu malam. Banyak nak naik ni. Queue ni. Oi, beratung. Oh, vending machine je kat dalam ni. Jom pusing. Tu nak cari ni. Geng, selamat pagi semua. Takoyaki dah sedap, dah ready dah. Suasana macam ni rasa macam winter sonata pula tau. Go! Selamat pagi geng. Semalam kami relax je, cover balik keletihan hari sebelumnya, travelling semua. So, hari ni hari kedua dekat Tokyo. Hari ke-6 kita punya travel. Kita akan pusing Tokyo, kita tengok banyak tempat. First thing first, geng-geng anime, geng-geng gaming, geng-geng peminat Jepun ni, stay tune lah. Ada banyak benda aku tunjuk kat hampa. Walaupun aku tak minat, aku akan tunjuk kat hampa. Jom. You know that I lie when I say that I'm fine, 'cause you know me like that. You know me better than anyone I know. Space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have. Geng nak pergi Toei ni dia bukan senang, payah daripada ambil metro kena beli tiket lain, naik train ni pula. Cukup penuh. 1000 penuh Cukup tak apa. padu lah, Kita akan lawan arus. Teknikal kita ni. Kosong lagi kita. Oh, kosong tak apa. Ni last destination. Dah. Ni 9 session lah. Lepas tu tukar lagi. Semua benda aku kena buat. Depan ni tak buat apa. 40分の発車です。発車まであと2分ほどお待ちください。西武線をご利用くださいましてありがとうございます。途中練馬でエクライナー快速急行ハンドルと待ち合わせいたします。また同じく練馬駅では各駅停車。 Geng, keluar je pada stesen Oizumi Gakuen ni kita punya Oizumi Anime Gate. Station ni dia terkenal dengan animation, so kat luar ni dah ada Japan Animation Birthplace, Oizumi Anime Gate. Oh, setiap tahun ada satu kartun tu. Oh, baru 1978. Ada lagi. Setiap tahun depan satu. Alhamdulillah. Kena scan. Kena scan 100 yen. Okey, boleh. Nak buat vending machine pun tak tahu. Sumimasen. Arigatou gozaimasu. Geng, kita dekat Toei Animation Museum dah sampai juga tempat ni. Tempat ni Toei ni production house untuk kartun-kartun yang famous. Anime kartun pula, dia bukan kartun. Anime yang famous macam Dragon Ball, One Piece, Sailor Moon. Bagi hampa yang betul-betul minat anime ni macam karya lah noh, anime ni. Jom masuk.
Aku tak tahu dia explain apa lama kat customer depan tu. Harap-harap kita cepat sikit lah. Ha je. On depan ha. Lagi 20 juta je. Okay, 3 ticket for 3 people. 3 ticket. Tiket tu, yes. How much one ticket? One ticket? フリーになります。 Yeah, 3 ticket. あります。OK でしたらこちらお願いします。 Okay. じゃあこちら OK です。 Okay. はい。じゃあこちら3名様で OK です。 No, no, ステッカーになっておりますので、こちら。 Ah, okay. Okay, okay. Geng dia cakap Jepun punya lama aku tak tahu dia cakap apa. Ni lalah dapat tiket free je. Kami nak bayar padahal free je. Toei. Padahal aku tak tahu Toei tu apa. Tapi ni kita ada peminat anime kita. Sagi yang tolong explain kat aku noh. Bukan cuba sebab. Okey, sampah tu tolong buang. Kat sini payah betul ya nak cari tong sampah. Okey, last. Subscribe to Travel Mission. Geng, kat sini hampa tengok Dragon Ball. Dia kata ada 7. Kita cari satu-satu lah. Ni yang the first one. Geng, Dragon Ball yang kedua. Inilah Dragon Ball yang ketiga. Mana lagi? Takkan ada 3 je. Dragon Ball yang keempat atas pokok. Yang kelima. Geng, peminat anime, aku rasa kami over expect tempat ni. Kami duk expect dia ni macam contoh kita ada Disney Studio kan, kat situ ada banyak interaktif apa benda. Padahal benda ni bangunan kecil, satu bangunan je, tak boleh ambil video. Dan tempat yang boleh ambil gambar pun hampa tengoklah yang ni. So dia ada macam benda-benda yang terlalu sikit lah. Macam untuk peminat Dragon Ball, dia ada satu tempat yang kita boleh ambil gambar. Slam Dunk, dia ada area dia. Dan kartun-kartun lain. Bagi aku dengan datang jauh daripada center, dengan tiket berbayar, walaupun tiket museum ni free, bagi aku tak berapa worth it lah. Lain lah kalau hampa nak try juga. Oi, ni tanya peminat anime, apa pendapat hang? Aku disappoint gila main tengok tu. Sebab aku ingat kan ada One Piece lain dah. Dia semua macam setiap bahagian tu sikit je. So not worth it, cari museum lain. Nanti kita research. Satu benda yang fun sikit adalah cari Dragon Ball tu lah. 7 Dragon Ball. Ni kami dapat yang ke? Ni bukan Dragon Ball. Okay geng, to the next station. Oh, destination. Geng, dengan disappointment tu kami nak balik ke station center balik to the next destination. Tiba-tiba jumpa satu kedai ni. Local food. Sangat murah. Kami sebenarnya tertarik dengan harga dia lah. 590 yen nasi udang sotong sandbora dengan sayur, 2 sayur. Semua murah kat sini. Sekali dengan sup pun ada. Sebelah ni pula. Nampak? Sup, nasi, tempura set. Makan dulu lah. Jom. Kedai kecil sebelah metro je. Padahal Green tea ya. oh, bagi tea, tak tahu dia kira ke tak. Kita touch screen untuk start order. Oh, okay. Please teach me. Yeah. We have English captions, so Okay. yeah, So nice. you can choose from here, like this. Yes. Okay, so nice. Okay. This is with rice, yeah? This is with rice. Yes. With rice. Okay. Alright, thank you. Yes, meat, pork meat. Meat. Saya sikit sah. No, We is don't it have pork free? Yeah? pork. Pork free, yeah? Yeah. Pork All free. seafood. All Pork free, all seafood. seafood only. Seafood. Okay. This No still pork, not- huh? No pork. No pork. Okay, No good. pork. Okay. Yes. Okay. Kedai kami pilih ni pork free dan dia item kami order pun semua seafood. So shouldn't be a problem. Okay je. Order pun style modern tu. Padahal kedai kecil, luar bandar, harga pun murah. Ni dapat black tea ni tak tahulah free ke tak. Sagi kita tengok balik. Gang, jom kita review. Kita start dengan sup. Tak sangka boleh dapat sup free. Oh, strong.
sedap macam herbal soup ni. Tempura ni kena try satu-satu ni. Wah, sedap dan fresh. Tempura fresh. First time aku nak try makan chopstick. Tak jadi geng. Apa? Kena sop. Excuse me. Yes. Spoon fork. Okay. This one? One. Sangat murah. Dia punya makanan apa boleh try lah kat sini. Thank you. Apa boleh try lah makanan dia. 1770円支払い方法カードですか差し込みのみになります Okay. ペンお願いしますサインサイト OK ありがとうございます 我写 Okay. はいレシートのはいありがとうございます Kak ambil lah Kak ありがとうございました Thank you ありがとうございます Okay. No bad. No No bad. Bye. Hello. Yeay, dapat kawan anjing kat Jepun guys. Sambil-sambil jalan ni kita jumpa satu anime figure shop. So, ini dia anime figures. Kita minat ni. Lawa tapi mahal. 200 semua. Kenal ni. Ni kartun Bleach. Tak kenal. Topik gitu. Sumpah aku tak kenal. Oh, kat luar ni murah pula. 1,000 noh. I thought this was over, thought I could control it. But if I speak the truth, I ain't over you. I was feeling sober until you came up now. I don't know what to do. I ain't over you. I ain't over. I ain't over. No matter what I do, I ain't over you. Geng, kita dekat Akihabara, satu tempat dekat Jepun, satu pekan Jepun yang penuh dengan hiburan. Pagi tadi tepi tuai, lepas tu makan, lepas tu whole day aku nak spend dekat satu tempat ni. Kat sini mana-mana pun hiburan. Peminat anime ke, video games ke, barang-barang elektrik ke, semua ada dekat sini. Sampai aku pernah dengar weh, macam kedai Gigo ni dia ada retro game lah. Macam-macam kedai, Super Potato ada game-game yang unik, yang lama punya, yang dah tak ada dekat negara-negara lain. Punya ramai dekat sini dan satu tourist spot yang wajib mai bila mai Tokyo ni. So geng, kita akan explore Akihabara dan aku akan tunjuk kat hampa tempat-tempat yang unik-unik. Contoh macam retro arcade game, retro game PSP, apa benda aku tak tahu, banyak benda. Tapi aku akan explore dengan hampa, kita main sekali. Jom. Geng, satu benda yang betul-betul interest aku kat Gigo ni bukan arcade game tau. Arcade game anywhere pun kita boleh find. Tapi kat sini masih ada retro punya weh, yang lama-lama punya. Tengok race kuda ke, kereta ke, semua. So, jomlah kita cari main sedikit sebanyak yang kita rindu main dulu. Tapi lah ni dah tak ada kat Malaysia. Jom. Okey, game helikopter ni hampa ingat tak dulu-dulu? Boleh lah kita jumpa kat Sungai Wang. Tapi hari ni aku akan main after so long. Ready gang? Jom. Mana tu? Ni. Macam mana nak tengok? Oh. Tembak. Wow geng, wow. Start kita akan race kuda kat sini. Kuda hitam.
Tak boleh weh. Oh, okey. Gila. Okay, yang tadi tu hampa tengok game retro kan. Yang ni completely game dancing. So, kita akan main jugalah benda ni. Harap-harap ada Michael Jackson punya. Tinggal play. Geng, travel mission memang enjoy lah main kat Gigo tadi. So kalau nak beli figurine ke, anime punya patung-patung kecil ke, ni lah yang mereka recommended Akihabara Radio Kaikan. Tempat ni dia macam satu shopping mall by dia sendiri. Setiap floor ada setiap barang-barang lah. Jom kita pergi tengok satu-satu. Aku tunjuk mana yang penting je untuk hampa, okey? Kat dalam ni, hobby station ni hampa boleh tengok lah dekat first floor ni. Dia ada kad-kad macam setiap ni. Galak aku dah masuk dalam. Rupanya nak naik ni queue ni. Oi, beratur. Untuk naik elevator je. Aku dah ingat Paul. I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. So put your hand in mine. Follow me. 溶けてく夜明けにこれが最後の願いね Let's go! Geng, aku dah lepak dekat dua tempat tu sampai tak tahu dah jadi malam weh. Lama gila aku main. Aku terhibur dekat sini. By the way, inilah suasana Akihabara pada waktu malam. Dengan lighting-lighting dia, memang nampaklah Japan yang futuristik. Iconic Japan. Warna-warni geng, warna-warni. Lovely, lovely. Kita sambung lagi. Geng, hampa tengok depa tengah buat photoshoot kereta apa? Sakura macam. Apa dia? Supra. Kereta Supra depan tu warna orange tu. Kawan ni duduk tengah photoshoot. Geng, next ni kita nak pergi try vending machine yang kapsul tu. Kedai ni penuh dengan vending machine dan vending machine sahaja. Vending machine sahaja. Kita try satu-satu lah yang mana kita minat. Semua kita try. Tengok hampa tengok. Semua vending machine je kat dalam ni. Temui ni aku minat pedang. Mana tahu boleh dapat pedang yang padu ke. 500 yen ke satu game. Jom pusing. Dari produknya ni. Oh, geng kita reveal geng. Aduh payah. Okey. Dapat apa tu? Dapat pedang samurai. Sekali dengan stand dia. Wow. Geng, kita main satu game je sebab mahal 500 yen kat sini. Kita cari yang 100 yen. Kalau ada kita main banyak satu bagi puas. Tapi apa-apa pun pedang dah ada. Jom.
Ya.